La Ghiri. Tadahunul Malaika. Pelurupanul Malaika. Suale Ikanan. Suale Nuamu. Pihi. Nah, arun ru selalu depina. Sama siri mangga. Istatua. Woi, arun mangga istatua san. Ya, mampani istatua rasan wani. Dua timana niya. Ha? Lan tadillu nadika numan matadin siapa satamang satamang. Ma tamasak tumbihima padamika unutan dua timambanya. Bihima dua timambanya nampas kitab Allah Ta'ala Al-Quran wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu? Paham. Nah. Apa man? Dah terang saja. Nampak. Tapi kalau tadi kita nusuk hadis Rasulullah SAW. Nana tu betul kuat tua. Ingulam jadi hadisannya. Saya orang nak kerja kita tu ini. Walau ya. Tanggal ke kamu? Pala asin itu ya malam kuat tua. Tapi ini pandu. Kau paham tak? Wah.